Assalamualaikum, salam sejahtera. What's up guys? So kita kembali lagi pada analisa saham iaitu saham Krono. Okey, macam yang tuan-tuan dan puan-puan nampak tadi, okey, gambar yang saya tunjukkan tadi adalah idea live idea pada hari ini 14 Jun yang saya berikan kepada klien untuk trading idea Krono. So apa yang kita boleh belajar daripada trading tersebut? Daripada trading idea tersebut. Okay, itu yang saya nak cerita pada hari ini. Okay, first of all, sememangnya kita nak melihat on the daily chart, kita nak melihat uh, kita nak melihat uptrend lah. So kalau kita dapat lihat 200 moving average, right? So price nice berada di atas 200 moving average. Itu yang pertama. Okay, yang kedua kita tengok structure of uptrend lah. So structure of uptrend, okay, kita dapat lihat dia membuat higher low. Okey, dia membuat higher low. Itu yang kedua yang kita nak tengok. Okey. Dan yang kita nak tengok adalah dia punya adakah dia telah memecahkan downtrend line dia. Okey, kita tarik downtrend line. Okey, itu evidence yang ketiga pada daily chart yang kita nak tengok. So, kalau tuan-tuan boleh nampak, right? Krono pada 3 Jun dia telah breakout this downtrend line. Okay, downtrend line dia breakout dan dia membuat satu ranging ataupun base. Dia buat base lah. So kita tandakan dulu dia punya resistance. Right, resistance. Okay, this one is a resistance. Okay, so next resistance yang kita boleh nampak adalah dekat area sini lah. Dekat area sini. Okay, tempat resistance yang kedua lah. Okay, kemudian on the daily chart juga kita nak tengok kat mana dia punya support dia yang terdekat adalah di 66. Okey. Okey, ini kita dah dapat dia punya mapping on daily. Okey, all the evidence menunjukkan is good lah, alright. Kemudian apa yang menariknya adalah yang ini yang menarik perhatian saya ketika ini. Okey, ketika dia membuat base ini. So ketika dia membuat base ini on the daily chart pun kita dapat lihat tiada kehadiran supply atau kita tengok present supply supply punya kehadiran present punya supply, tapi kita dapat lihat ketika dia buat base supply flat lah. I mean volume flat. Okay, volume flat, dan apabila candle hijau ni terbentuk ada peningkatan dari sudut demand. Okay, itu yang kita nak tengok juga dekat on the daily chart untuk Krono. Okay. Next yang kita nak tengok adalah kita buka time frame yang lebih kecil untuk kita membuat entry. Okey, membuat entry. So saya gunakan time frame 15 minit. Okey, macam tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak tadi pada pukul 9.55 pagi saya memberi ID ini kepada saya punya klien lah. Okey, kita boleh bagi okey. Apa yang kita dapat lihat? Okey, ini adalah first yang dia touch tadilah, yang dia touch tadi. Okey, ni yang first yang dia touch tadi, dia buat kenaikan lepas breakout, inilah volume dia. Okey, dan dia buat penurunan. So yang ini kita dah tanda tadi sebagai dia punya resistance. So apa yang kita dapat tengok dekat sini adalah dia membuat satu orang kata apa, satu sideways ranging, sideways ranging yang kalau kita dapat tengok dia punya volume sangatlah sedikit. Ini menunjukkan tiada kehadiran supply lah, dan supply itu berkurang. So apabila kehadiran supply itu berkurang, itu bermaksud demand still in hand lah, okay, in strong hand. Jadi orang kata apa, masih ada permintaan itu masih ada lah, okay. Next, apabila dia menghampiri semula, nampak apabila dia menghampiri semula yang ni, candle yang ni, selepas dia membuat satu sideways, dia buat satu ranging dan dia try to move up. Pada pagi ni pagi tadi pukul 9, start pukul 9, pukul 10 dia buat, dia membuat kenaikan semula kepada menghampiri resisten dia. Yang menariknya macam saya cakap tadi, apabila dia menghampiri resisten dan sentuh resisten dan kemudian dia membuat sedikit pullback dan dia membuat satu ranging yang sangat contraction sangatlah kecil dia buat. Ini yang saya suka tengok. Apabila dia membuat satu ranging ini tanpa volume, itu juga menandakan kehadiran supply itu kurang. So apabila
di resistant sebagai yang kita tahu tempatlah supply berlaku, tapi apabila berada di area resistant dan supply itu tiada ataupun kurang, itulah key point yang kita nak gunakan sebagai kita punya judgement untuk entry. Okay. Untuk yang lebih mahir menggunakan price volume analysis, ya macam yang saya bagi tadi lah, kita beli pada 67568, right? Maksudnya sebelum the breakout tu kita dah belilah, maksudnya kita dah tahu this is kriteria yang chances probability untuk dia breakout sangat tinggi lah. Tapi tak apa, boleh je kalau kita nak buat strategi buy on breakout, tak jadi masalah. So apabila the breakout dengan volume, okay, dengan volume, itulah keadaan mana kita membelilah kalau nak buy on breakout. Okay, buy on breakout. So alhamdulillah, kalau yang tadi pada pagi tadi kalau nak intraday pun dah lepas sebab highest yang dia buat pada hari ini. Okay, pada ketika ini, pada hari ini, pada saya rekod video ni pukul 2.50, okay, cakap pukul 2.50, highest yang dia dah capai lah 705. So kalau untuk yang intraday pun dah lepas lah. Okay. So itu berkaitan macam mana saya membuat trading. Okay. Apa yang kita nak tengok lah. Yang penting apa yang kita nak tengok. So apabila dia sampai kepada resistance, kita nak tengok supply yang berkurang. Okay, supply yang berkurang. Alright. Ketika dia buat test di situ. Okay, berkaitan pula dengan trading plan. So kita tengok risk kita. So katakanlah you guys buy on breakout maybe 685, okay? 685 you guys beli. Okay. Dan you guys punya cut loss adalah di 66 sen. Okay, dan kita tengok dan risk kita adalah 4%. Kita tengok kita punya reward pula di resistance yang atas lah. So kalau kita dapat lihat reward kita adalah 7.23. So lebih kurang satu lebih lah. Satu point berapa? 1.8. Okay, 1 to 1.8 risk reward ratio. Okay, should be okay lah, more than 1. Alright. So sampai situ saja. Kalau tuan-tuan dan puan-puan rasa video ini bermanfaat, mungkin dapat menambahkan ilmu tuan-tuan dan puan-puan sedikit demi sedikit, tak mohon share, like dan subscribe YouTube channel saya. InsyaAllah sampai kita bertemu lagi dengan video-video yang akan datang. Assalamualaikum.